tahu tak kalau kita tak ikut cakap ayah awak tu dia bunuh kita. Mak, mak tak tahu nak buat apa dah. Tok Mah awak baik, Tok Sal awak baik, Uncle Mika, Pak Long semua baik-baik. Tapi mak cintakan Pak Long. Apa ni Niza? Tak boleh elok elok ke? Apa? Apa yang buat ni Niza? Cakap elok. Diam. Agak-agak. Kau siapa? Putri lah. Putri? Putri. Putri Nabila binti Raja Ahmad. Betul. Putri.